Semuanya bahawa anak-anak Saya katakan semikian Sebab saya tengok bila... Semua ceria Sebab biasanya Kalau bercakap Bak keuangan Ramai yang susah nak pandang ke atas bila sebut keuangan dia tengok kat bawah je yeah. Tapi kat sini saya tengok semua bagi perhatian Sebab tu saya kata Saya yakin percaya tak ada bermasalah Bukan sebab hari ni baru 28 ribu bulan kan Sebab ada orang kadang-kadang dia boleh senyum 25 ribu bulan sahaja Kat sini, kat sini tak lah Alhamdulillah Dan bila sebut tentang pengurusan keuangan Suka saya betulkan tanggapan segelintir di luar sana sebab ramai... Bila bercakap tentang pengurusan keuangan... Ramai yang akan fikir... Bila gaji besar... Barulah boleh fikir... Urus keuangan. Ada yang akan berkata... Kalau cakap gaji RM2,000... RM3,000... Baik tak yang fikir... JSID, orang gaji RM10,000... Bolehlah fikir... RM2,000... RM3,000... Macam mana nak uruskan? Ini adalah satu tanggapan yang silap. Saya katakan sedemikian... Sebab... Saya dah lebih 13 tahun lah sebagai seorang kaunselor keuangan Ada yang datang jumpa dengan saya RM2,000 sebulan mengeluh Ada yang datang jumpa dengan saya 5000 mengadu tak cukup Ada yang datang jumpa dengan saya 10000 lebih Masih lagi tak lena tidur malam Agak-agak kita berapa yang cukup gaji? Tak pernah cukup betul Tapi sedihnya yang susah kita nak selesaikan masalah mereka yang bermasalah dengan keuangan, bila tak cukup, mereka lebih suka mencari alasan. Satu tak lima yang saya adakan tahun lepas. Untuk pegawai-pegawai kanan yang gaji RM8,000 lebih plus dengan alam hampir RM10,000 lebih kurang 20 orang. Bila saya tanya cukup tak masih ada seorang dua yang beritahu tak cukup. Saya kata 8 ribu lebih tak cukup. Tak cukup Encik, pepatah Melayu pun ada menyatakan. Dia salahkan pepatah Melayu. Yang ni yang susahnya. Ingat tak kita, apa orang tua dulu selalu besar. Orang tua tua dulu selalu besar. Gaji besar pun masih tak cukup. Apa orang tua dulu sebut? Buku baju di badan sendiri satu. Yang ada kat dapur, Besar periuk, besar keraknya. Dia tak pandai belanja, dia salahkan periuk. Tak fair lah. Orang lama, bukan orang lama lah. Yang orang kata yang dah berkeluarga, saya suka tanya buat pepatah. Tapi kalau orang baru, saya juga menjumpakan seorang penceramah khusus kahwin, MBKPI. Yang budak-budak baru nak kahwin. Saya takut nak tanya buat pepatah. Sebab, bulan lepas, slot pukul 4 setengah petang. Bila saya kata orang tua-tua dalam -tua selalu sebut, dia tengok je saya. Saya kata yang ada kat dapur, dia senyum je. Saya kata besar periuk, seorang jejaka dengan confident dia jawab besar kualinya encik. Gen Y tak apalah. Tapi orang lama jangan. Lagi pun masa tu pukul 4.30 petang. Saya tahu lah 4.30 petang ni alam lain. Sekarang baru pukul 10 lebih dengan saya ke? Sebenarnya sifir keuangan cukup jelas. Kalau kita amalkan, kita praktikkan daripada awal, insya Allah kita tak akan bermasalah. Sifir dia senang saja. Terutama kalau untuk orang muda. 10% wajib simpan. Ramai yang tanya saya. Saya penjawab awam, cik. Kita orang ada pencik. Untuk apa kita menyimpan? Saya swasta, cik. Ada EPF. Untuk apa saya nak menyimpan? yang perlu menyimpan hanya kerja sendiri sahaja. Betul ke? Pencen cukup tak sebenarnya? Kalau mengikut kajian, sebahagian besar daripada pencen diguna pakai untuk bila duit pencen banyak guna pakai untuk apa dia? Betul, penjagaan kesihatan. Alhamdulillah. Semalam saya dekat mentakap. Bila saya tanya, Duit yang pencen digunakan pakai untuk apa? Banyaknya yang jawab beli make up encik. Saya betul. Kan? Bila dah pencen lebihnya beli make up. Tak ada masalah. Tapi kat sini alhamdulillah dia lebih pentingkan penjagaan kesihatan. Sebahagian besar daripada pencen digunakan pakai hanya untuk penjagaan kesihatan. Ni kajian. Sebab tu kena ada simpanan. Dan kalau kita melihat ramai yang tersilap adalah bab pinjaman. Ini ramai tersilap. Terutamanya maaf saya cakap di kalangan penjawat awam sendiri. Kita melihat hutan isi rumah raya Malaysia tahun 2008 berjumlah 46 bilion 462 462 bilion tahun 2008. Hutan isi rumah ni maksudnya bayar rumah, bayar kereta, bayar kad kredit, bayar pinjaman peribadi, bayar PTPN, bayar semua pinjaman kecuali pinjaman perniagaan. 4.62 bilion tahun 2008. Tapi pada tahun 2016 berapa agaknya hutan tadi? Dari dari 4.62 bilion bertambah banyak ke tidak? Sebab 2008 ke ataslah kita melihat Penjawat awam daripada segi gaji mu, gajinya bertambah baik, bertambah baik, bertambah baik. Tapi daripada segi hutannya bertambah baik ya. Bertambah banyak betul. Tahun 2016, hutan isi rumah rakyat Malaysia berjumlah 1.086 trilion. Adalah antara yang tertinggi di Asia. Ini bukan saya cakap, fakta bercakap. Maknanya kenaikan gaji tak sepenuhnya membantu sekiranya kita tak uruskan dengan perbelanjaan sebaik mungkin. Semua cemah je bila cakap bahawa hutang tinggi. Ni. Dan satu fakta lagi, mengikut statistik last year tahun lepas, di kalangan pencawak awam yang bermasalah, kita ada lebih kurang 68 ribu orang daripada 1.6 juta penjawat awam. Agak-agak masalah yang paling besar sekali masalah apa dia? Apa dia? Kita ada 61 ribu lebih yang bermasalah dengan keberhutangan yang serius. 61 ribu lebih. Keberhutangan yang serius. Maksud keperluan serius adalah bila pinjaman melebihi 60% dalam selit gaji. Tapi di sini tak ada kan? Alhamdulillah. Tapi kalau ada pun jangan bimbang. Sebab kita tak kesorangan. Tapi janganlah sebab tak kesorangan, balik ni kita rasa sebelum ni kita bimbang dengan hutang kita. Ni balik kita rasa relax. Ya jangan. Kita kena ubah. Kalau daripada negatif, jadikan kepada positif. Itu yang sepatutnya. Sebab kalau kita tak tangani betul-betul masalah keberhutangan tadi, boleh menyebabkan kita ada 3,000 lebih yang terlibat dengan perceraian pasangan. Dan kita ada 2,000 lebih yang dah mental. disebabkan keuangan. Sebab tu masalah keuangan, hal keuangan tidak boleh ambil mudah, tidak boleh ambil enteng. Satu kisah suka saya kongsi. Tahun lepas, hospital telefon saya ada satu kes dia masuk ward dua minggu ceritanya seorang ibu muda usia 29 tahun anak seorang suami dia orang bisnes selepas kahwin suami nak meniaga minta dia buat pinjaman peribadi dia buat pinjaman peribadi bagi dekat suami dia meniaga lebih kurang tak sampai setahun perniagaan suami dia tak maju suami dia pujuk dia untuk buat satu lagi pinjaman tapi nak duit segera hutang dengan lo. Kasih dan sayangkan suami dia buatlah pinjaman sebanyak 8000. Yang ni bukan ada sakat ICU ni, dia masuk buat teruk sangat dah. Dia pinjam 8000 dengan bayaran lebih kurang 500 sebulan. Kemudian lebih kurang dalam 8 bulan perniagaan tadi hancur. Sebab suami dia sebenarnya bukan seorang usahawan Tapi seorang malaswan Yang sedih ya. Dan bila perniagaan tadi dia tak mampu lagi nak bayar Dia dah bayar 8 bulan, 500 bulan, 8 bulan Dah bayar 4 ribu, hutang 8 ribu Tapi masih lagi berbaki 10 ribu Sebab tu tolonglah Janganlah sekali-kali hutang dengan Alung Jangan bersahabat dengan Alung Dengan Angah pun kena fikir Dan bila dia tak boleh nak bayar tadi, pihak alun telefon, dia tak boleh nak bayar. Akhir sekali pihak alun datang ke pejabat dia kerja. Tertekan, stresnya. Tapi bagi tadi dah tahu kan macam mana nak menangani stres. Stresnya, tapi yang sedihnya, dia dalam keadaan stres, bila dah diganggu oleh alun, balik rumah, jumpalah dengan suami tersayang, bagi tahu suami dia, But abang kena selesaikan masalah hutan tadi, hutan kita. Sebab dia alun dah datang ke pejabat, dah kacau saya tempat kerja. Tapi agak-agaknya apa jawapan suami dia? Hutan atas nama awak, awak selesailah sendiri. Dia kata masa tu dia tak tahu nak fikir apa. Kebetulan ada pil 10 biji, terus je dia telan 10 biji pil. Cuma nasib dia baik. Petang tu mak ayah dia datang melawat dia Tengok dia tak sedar diri Bawa dia ke hospital Dan dia masukkan ke hospital Dua minggu ke hospital Dan bila dia jumpa dengan saya Sebenarnya boleh diselamatkan lagi Sebab bila saya melihat balik masalah dia tadi Dia boleh lagi buat pinjam peribadi Jadi saya nasihatkan dia Buat pinjam peribadi di band Untuk selesaikan masalah lo. Sebab lo interest rate tinggi Cuma dia kata masa tu dia tak terfikir sebab bila dia ada kelangan sedih tadi, stres tadi, balik jumpa dengan suami, ingat bila bercerita kepada suami, suami akan support dia. Tapi tak, suami dia tak bagi sokongan kepada dia. Sebab itulah dia merasa teruk. Dan satu kisah lagi, saya lebih suka bagi kisah sebenarnya. Supaya kita tak terperangkap dengan ICU. Tapi sebenarnya lagi, lagi teruk daripada ICU. Seorang peladang, ini pun berlaku di pahan kita. Dia hutang banyak. Dengan alung pun ada. Pagi tu nak turun ke ladang. Bila duit tak ada, dengan isteri pun bergaduh. Anak anak pergi sekolah. Sedihnya anak nak bayar apa ni kat sekolah pun tak ada duit. Jadi masa dia nak turun ke ladang, dia masuk dalam store. Nak ambil peralatan untuk ke store. Dia tengok roundup dan racun tikus. Dia ambil roundup, terus jadi minum roundup. Tapi Alhamdulillah Alhamdulillah bukan sebab dia minum racun Cuma Alhamdulillah Apa yang dia bagi tahu kepada saya Dia kata Allah masih bagi peluang kedua kepada dia Kalau tak dia kata dia mati sesak lah. Cuma yang saya nak cerita di sini Teruknya Apa yang dia bagi tahu Bila dah stres Bila dah kemurungan Bila dah apa ni Perasaan tadi dia tak, tak boleh nak fikir macam mana nak selesai Stres yang teruk lah dan dia katakan dia tak pernah terfikir daripada dia usia kecil hinggalah usia dia 30 lebih, dia nak bunuh diri. Dia tak pernah terfikir dia nak minum racun. Tapi disebabkan tekanan. Sebab itu saya kata keuangan jangan ambil mudah, jangan ambil ente. Alhamdulillah walaupun Allah bagi peluang kedua kepada dia, dia masih hidup. Tapi yang sedihnya semua organ dalaman dia dah rosak menjadi beban kepada anak isteri, menjadi beban kepada masyarakat. Sebab itulah sebenarnya, saya tengok semua dah sedih. Tak apalah kita bagi cerita gembira lah. Sebenarnya, berapa kita masuk perkara nombor dua? Yang ni nak bagi cerita gembira. Tapi sebelum tu nak cerita yang antara yang menguruskan kewangan yang baik dengan yang tidak baik. Seorang anak muda datang jumpa dengan saya. Macam cerpen pula satu cerita, dua cerita. Lepas saya tengok ramai yang berminat dengan cerita. Seorang anak muda, usia 32 tahun datang jumpa dengan saya, bagi tahu saya, Encik, Harrier saya bila-bila masa, Harrier saya dah ada dekat bank, dah serah dekat bank. BMW saya bila-bila masa je dah serah dekat bank. Selepas ni Encik, saya naik LC lah. LC semua tahu tahukah? Apa dia LC? Motor apa dia? Yamaha alhamdulillah. Tapi dia awal cerita saya dulu saya kena game dengan dengan, dengan presenter. Saya tanya uh, LC uh, dia bagi tahu LC, tanya LC apa dia dia kata Honda. Jadi saya tak selalu buat cerita LC tu Honda. Sehinggalah saya sedarkan pada satu saya punya taklimat, gamaknya bagi tahu bukan Honda, anjir sebenarnya Yamaha. Saya kata lah Yamaha rupanya. Nak cerita di sini usia 32 tahun, dia datang jumpa dengan saya BMW, Harrier akan semua segala kan naik LC. Tapi masa usia 25 tahun dia dah memiliki pekerjaan yang stable. Masa usia dia 25 tahun dia bagi tahu saya, "Encik, sehari saya turun ke laut, saya dapat 900 ke 1000. Bukan sebulan, sehari 900 ke 1000 offshore orang minyak." Orang minyak kan memang orang kata apa ni? Sentiasa dicari-cari kecuali masa zaman Piramli. Ya, mana nak lari daripada orang minyak. Tapi kita pun tahu 3 tahun lepas Orang Inggeris memang drop. Akhir sekali usia 35 tahun dia bekerja, dia hilang kerja. setahun lebih dia hilang kerja, bayangkan. Nak dapat 1200 pun susah. Dan dia bagi tahu saya, saya cukup menyesal, cik. Kalau saya tahu Orang Inggeris akan drop, saya akan simpan duit. Saya cukup menyesal, cik. Kalau saya tahu Orang Inggeris akan drop, saya tak akan berbelanja lebih. Tapi sebab tak tahu. Dan sebenarnya dalam Al-Quran pun dah ada peringatan dalam surah Yusuf. Kisah Tujuh ekor lembu Kurus makan tujuh ekor lembu Gemuk Yang mana memberi pengajaran Yang dalam tafsir mimpinya Masa tanaman menjadi simpang lah Sebab di hadapannya Akan ada musim yang kering kontan Yang makanan tak menjadi Sebab tu kita kena sentiasa bersedia dalam hidup kita Sebab hidup penuh dengan dugaan Hari ni kita senang tak semestinya Besok kita tak Susah. Tak semestinya. Dan berbalik pada cerita tadi, dia kata, dulu Encik, saya sebab nak join dengan kelab BMW, saya pakai Mitsubishi Evo. Saya jual Mitsubishi Evo saya, saya terpaksa top up RM30,000. Contohnya, harga market Mitsubishi Evo dia tadi RM70,000, hutang dengan bank ada lagi RM100,000. Jadi bila dijual, terpaksa ambil daripada poket dia RM30,000 untuk top up. Tapi masa tu dia kata encik 30 ribu tak terasa. Sebab 30 ribu kecil je sebulan lebih gaji. Tapi sekarang dia dapat 2 ribu pun susah. Dia tak ada perancangan. Sepatutnya tak timbul masalah. Berbalik kepada seorang penjawab awam. Dua tahun lepas dia bagi tahu saya. Encik dulu saya bekerja 40 tahun lepas gaji dia gaji saya tak sampai seribu. Orang lama bekerja dulu. Boleh tanyalah Ayah kita dulu yang orang lama 40 tahun dulu berapa je gaji penjawat awam tak sampai situ tapi masa dia pencen 2 tahun lepas dalam ASB dia ada 1.2 juta. Saya bukan mereka cerita ni kisah benar 1.2 juta. Dia bagi tahu saya bermula daripada gaji bulan pertama masa dia bekerja dulu dia dah mula menyimpan kalau gaji dia nak 600 dia bukan simpan rm Mungkin dia simpan RM40, RM50 sahaja. Tapi bila gaji dia dah naik, dia simpan lebih-lebih. Bayangkan. Masa pencing ada RM1.2 juta. Masa muda bekerja, gaji tak sampai pun RM1,000. Berbalik kepada orang muda tadi, gaji RM20,000 lebih. 5 tahun bekerja, hilang kerja. Nothing. Berapa yang masuk perkara nombor 2... Yang paling penting sekali cara kita berbelanja. Dan bila tak cukup, jangan menyalahkan orang lain. GST, SST, TTT, semua ada. Bila tak cukup, bila bermasalah, apa yang perlu kita buat? Apa kita perlu buat? Kalau dalam agama kita sendiri pun menganjurkan. Tiap-tiap hari kita kena Tengok balik dalam diri kita. Muhasabah balik. Jangan bila sakit kepala beli tiket pergi Sabah, melancong. Balik lagi sakit kepala. Kita kena muhasabah balik. Lihat apa yang perlu kita perbetulkan. InsyaAllah, kalau kita lihat balik dalam diri kita, tak akan bermasalah. Dan yang paling bermasalah, yang ramai datang ke AKPK, agak-agak usia berapa tahun? 20, 29, 30, 39, 39, 40, 30, 39, 40, 49 Agak-agak usia mana yang paling ramai sekali yang bermasalah? Berapa? 30, 39 Berapa ramai kat sini yang 30, 39? Ramai? Mana tak ada masalah lah kalau dah 30, 39 untuk pengetahuan, sepanjang penubuhan AKBK daripada tahun 2006 hingga end of last year, yang datang jumpa dengan kita seluruh Malaysia berjumlah lebih kurang 850,000 orang. Seluruh Malaysia. Yang masuk dalam program kita, yang kita terpaksa struktur balik pinjaman mereka berjumlah lebih kurang 257,000 orang. Maknanya suku juta. Dan daripada suku juta tadi betul. Yang paling ramai sekali adalah mereka yang berusia 30 ke 39. Bukan maksudnya usia 20-29 tak bermasalah. 20-29 ke arah mencari masalah. Ke arah membuat masalah. Jadi berapa ramai kat sini 20-29? Tolong. Tolong ingat. 20-29 ke arah mencari masalah. Kita bimbang. Dan yang paling ramai sekali terutama di kalangan penjawab awam yang datang jumpa dengan kita yang bermasalah tadi yang usia yang lahir selepas tahun 80-an. Sebab masa inilah bila dia bekerja tahun 2008 pinjam peribadi boleh sampai 25 tahun. Sebab itulah bermula tahun 2013 kita di Bian negara, kita tak benarkan lagi pinjam peribadi menjadi 25 tahun. Masa 2013 bila saya bagi taklimat ramai yang marah kepada saya. Dia kata apa Bian negara, Dulu boleh 25 sekarang tak boleh. 25-10 tahun bank negara tak ada duit, bank tak ada duit. Sebenarnya soalnya bukan kita tak ada duit. Sebab kita tak nak berhutan menjadi satu budaya. Sebab maaf saya cakap, segelintir di kalangan pencawak awam yang bermasalah tadilah. Baru bekerja 2-3 bulan, dapat je selit gaji, terus bertunang dengan bank rakyat. Bertunang dengan MBSB. Maaf saya cakap, MBSB bank rakyat okey sebenarnya. Tapi kita tersilap menggunakan. Orang lama, dia suka awal leping. Umur 30, dia meminjam. 35, gaji naik sikit, dia awal leping. Gaji umur 40, naik sikit, awal leping. 45, awal leping. 50, ping terus. Maaf saya cakap. Saya suka bercakap realiti. Kadang-kadang bila saya bercakap, ramai yang tak puas hati dengan saya. Dia kata, apa bercakap nak cari salah? Bukan nak cari salah tapi kita nak tengok secara overview kita nak melihat secara jelas apa masalahnya dan bila bercakap tentang pengurusan keuangan, perkara-perkara asas yang kita kena tahu cuba kita lihat di sini daripada ringgit yang kita ada ringgit 42 sen adalah hutang maknanya hutang melebihi melebihi daripada yang kita ada ini statistik Dan punca utama sekali di kalangan anak muda tak lain tak bukan agak-agaknya bila terperangkap dengan masalah hutan apa masalah utama biasanya di kalangan anak muda. Pinjaman apa dia yang beri masalah? Adakah PTPTN, Kak kredit. Kak kredit memang menyakitkan kepala. Memang ramai yang bermasalah dengan kak kredit. Tapi yang paling teruk sekali apa perangkatnya? Pinjaman apa dia? Selain pinjaman peribadi, orang muda. Biasa mula bekerja. Betul. Di kalangan orang muda, daripada pengalaman saya lebih daripada 13 tahun sebagai seorang kaunselor, masalah utama, perangkat utama di kalangan muda tak lain, tak bukan disebabkan kereta. Ini yang silap. Kereta masalah utama. Seorang anak muda usia 29 tahun datang jumpa dengan saya, mengadu bermasalah. Saya kata, saya lebih suka bawa kisah-kisah yang usia antara 30 ke 39. Sebab saya tengok, saya rasa kat depan saya ni majoritinya ramai yang 30-39 kan. Gaji RM2,000. Mengadu bermasalah. Saya kata RM2,000 tak cukup encik. Tak cukup encik. Dulu dia kata masa saya solo, masa saya single, masa saya seorang RM2,000 cukup. Tapi selepas saya kahwin dah ada anak RM2,000 dah tak cukup. Bila tak cukup, saya minta dia buat bajet. Pernah tengok tak bajet? Pernah buat tak bajet? Pernah? Pernah buat bajet? Pernah buat, Alhamdulillah. Dan bajet ni sebenarnya kita tak perlu sentiasa buat. Bila kita dah okey, tak ada masalah. Sebab bajet ni lebih pada kita nak tracking nak tracking macam mana perjalanan duit kita. Jadi bila ditunjukkan kepada saya perbelanjaan yang anak muda tadi, saya melihat satu kesilapan dia yang paling besar sekali, kereta dia mahal sangat. Gaji dia RM2,000, kereta dia RM700 sebulan, kereta Vios. Jadi saya beritahu lah anak muda tadi, saya kata kesilapan besar Encik adalah disebabkan pembelian kereta, sepatutnya gaji RM2,000 kereta tak boleh RM700. Agak-agak kita lah, kalau kereta, kalau gaji RM2,000, kereta berapa ratus sebulan? 400 selain 400? Betul. Kereta tak boleh lebih bagi orang muda lah. Orang berumur macam saya lain cerita. Bagi orang muda, kalau gaji RM2,000, RM3,000, RM4,000 tak kisah. Kalau RM10,000 lain sifir dia. Tapi kalau gaji antara RM2,000 ke RM5,000, kereta jangan lebih 15% daripada gaji. Maksudnya kalau gaji RM2,000, Kereta 15% daripada 2000 adalah rm 300 ringgit. Mengaguk penceramah. Kereta apa dia 300? Kita orang muda. Kita orang muda dia bagi tahu kereta 300. Tak boleh pakai tu. Kereta apa dia dapat 300? Azia. Alhamdulillah kat sini kenal. Masa saya buat saya buat taklimat di universiti, saya sebut Azia, student tak kenal. Azia encik. Sini kenal Azia, okeylah. Tapi kisah yang saya ceritakan tadi Kisah 4-5 tahun lepas Jadi kalau 4-5 tahun lepas sebelum ada Azia Kereta apa dia? Viva Yang silapnya Wan Kai tadi Si Mamat tadi Silap dia sikit saja. Dia peminat huruf V Sepatutnya dia beli V-I-V-A Dia tersilap beli V-I-O-S Jadi tolong orang muda Jangan lagi tersilap beli V-O-L-K-S Lagilah penat Saya bukan katakan jangan beli kereta. Cuma yang ramai bermasalah hari ini yang datang jumpa dengan saya bermasalah tadi sebab dia orang beli kereta bukan mengikut kemampuan. Dia orang beli kereta lebih kepada siapa nak tengok kereta aku. Ini dah silap. Sebab kita kena ingat kita beli kereta bukan untuk tempoh setahun. Kita kena lihat perancangan ke hadapan. Ramai yang di Malaysia beli kereta sehingga 9 tahun tempoh pinjaman. 85% yang beli kereta di Malaysia, dia punya tenor, dia punya loan 9 tahun. Negara maju 4 tahun, 5 tahun sahaja. Kita 9 tahun. Bayangkan nak habis 9 tahun, anak raja satu tak selesai lagi. Sebab tu kalau orang muda saya selalu bagi perbandingan, 2000 tak besar sebenarnya. Masa solo betul, tapi bila dah kahwin, dah ada anak kita ambillah realitinya senang. Kita ingat balik, flashback balik. Betul tak? Kalau 2,000 suami, 2,000 isteri. 4,000 sebulan. Mula-mula bekerja biasanya kita beli apa dia tadi? Kereta. Suami 700 kereta, isteri 500 kereta. Dah 1,200. Gaji 4,000 bersih suami isteri. 4,000 tolak dengan 1,200 berapa baki? 2,800. Kemudian bila ada kereta nak kahwin, train orang sekarang nak kahwin dia ada grade dia, yang ijazah, diploma, SPM. Ni realiti. Nak kahwin pun sekarang ni berapa? Kos kahwin. Ada lagi kat sini belum kahwin? Semua dah kahwin kan? Saya melihat hari ni kalau yang, yang kebanyakan diploma, ijazah nak kahwin pun hampir 40,000. Ni kajian saya. Mas kahwin biasa berapa? Kita ambil RM10,000, RM12,000. Kemudian majlis kahwin pihak lelaki, pihak perempuan dengan tujuh persalinannya hari ini. Tujuh persalinan bila hari raya minta dua persalinan, persalinan dan bergaduh suami isteri. Ramai yang cakap pasal kahwin sebab dia kata raja sehari. Betul. Tapi apa gunanya raja sehari pelarian setiap masa? Raja sehari encik. Sebab tu majlis kahwin saya selalu syurkan kalau yang ada adik bagi tahulah tak perlu buat grand sangat sampai 3 hari 3 malam. Sebab punca kedua di sebalik kereta yang menyebabkan ramai bermasalah tadi di kalangan anak muda golongan pertengahan disebabkan kos kahwin yang melampau. 40 ribu. Sebab tu saya katakan janganlah sampai 3 hari 3 malam buat ala kadar cukup tapi janganlah sembelihan yang seko je. Kedeku sangat. Orang muda nak kahwin, duit tak ada, Mulalah Bank Raya, MBSB, Koperasi Pinjam RM40,000 Bayar sebulan RM500 Tadi berbaki RM2,800 Tolak RM500 Berapa lagi baki? RM2,300 Bila dah kahwin, pindah rumah Sewa rumah di bandar di Kuantan kita Berapa ratus lebih kurang? Kita ambil RM600 Tadi berapa baki? 2,300 tolak 600 rumah sewa berapa baki? 1,700. Bila dah sewa rumah? Takkanlah bila dah sewa rumah, dah kahwin. Tak apalah. Ya, balik kerja abang tengok ayah, yang tengok abang je lah. Bila dah masuk rumah, apa yang kita perlu? Apa? Refrigerator, set sofa lagi apa dia? TV, TV nak smart TV yang ada Netflix. Orang sekarang, Betul Semua nak ada Jadi Kat mana nak dapat duit Bersahabatlah dengan sehen Bersahabatlah dengan kok Memok. Realiti hari ni Bukan soal sehen Kok Memok tak elok Okey Tapi kita tersilap So bila bersahabat dengan sehen Kok Memok tadi Sebulan dah ratus ringgit Tadi baki seribu tujuh ratus Tolak enam ratus Berapa lagi baki Seribu seratus Makan minum suami isteri Sekarang berapa makan satu hari Yang belum ada anak lagi rm ringgit cukup satu hari. Berapa ringgit satu hari? RM20 suami, RM20 isteri, RM40. 40 kali 3, 1200. Tadi baki berapa? 1100. Makan 1200. Tak apalah kita kurangkan makan. Kalau kata RM40, kita makanlah lebih kurang dalam RM30 satu hari. Kadang-kadang makan Maggi demi kasih puteruka. Tiga puluh kali tiga puluh, sembilan seratus, tolak dengan sembilan ratus, berapa lagi maki? Dua ratus ringgit. Tak apalah pergi kerja, abang hantar dengan meskipik sila yang. Sedih sangat hidup. Tolak minyak kereta, dua ratus, berapa lagi maki? Kemudian, air, api, telefon, mulalah meminjam dengan bank. Eh, pinjam lagi. Inilah realiti hari ini. Tu belum lagi ada anak. Bila kahwin semestinya ada anak. Ada anak hari ni kau seorang bayi lebih kurang sama dengan Myvi. Betul, tak sama dengan dulu. Dua-dua bekerja, suami isteri bekerja. Kau seorang jaga apa ni? Bayi berapa ratus hari ni? Pak 400 setengah. Mungkinlah ada seorang nenek yang kesepian tak ada cucu. Kita dapatlah 300 diskaun. Dapat tiga ratus. Lagi apa lagi keperluan baby? Pampers. Pampers berapa ratus? Kita ambil lah 100 Dapat ratus. Apa lagi keperluan baby? Susu berapa ratus? Dua ratus. Kena nak minta tolong nenek tadi tolong subsidikan. Nenek dah tak ada susu dah. Jangan harap. Jaga anak tiga ratus. Pemper 100, susu 200 dan 600. Tak masuk lagi baju baby, baju anak. Kat mana nak cari 600? Inilah yang ramai yang pernah. Dah menyebabkan stres. Ada yang datang ke IKPK cukup sedih kadang-kadang dah tahap mental. Tapi kalau kita uruskan daripada awal, sebab itulah apa yang dikatakan perancangan keuangan. Perancangan keuangan adalah macam mana kita plan duit kita untuk mencapai matlamat keuangan sepanjang hayat. Pertama sekali kita kena ada matlamat keuangan. Itu paling penting. Apa matlamat kita? Kalau sekarang gaji kita negatif, matlamat kita adalah untuk supaya menjadi positif. Kalau gaji kita negatif, gaji 2000 belanja 2500, kita fikir pasal melabur silap. Yang ni ramai terjebak dalam sayang cinta kasih. Tahu sayang cinta kasih tak tahu SK tak tahu SK skin cepat kaya saya kata saya kata sayang cinta kasih sebab kalau kita kata tak jadi scam Chanel tak Cik, betul itu saya kata sayang cinta kasih je. bila dah betul-betul kasih tak apa ni orang nasihat pun tak nak dengar ramai yang di kalangan penjawat awam di samping silap menguruskan keuangan ramai juga yang terjebak dengan skin cepat kaya seorang profesional. Gaji dia RM5,000 lebih. Usia baru 32. No, no. Usia dia dalam 30. Mak dia bawa datang jumpa dengan saya dah tahap kemurungan. Dia melabur dalam satu skim, dia dapat 5% sebulan. Jadi bila dia dapat 5% sebulan, dia buat pinjam pribadi RM180,000. Dia labur RM180,000, dia dapat RM50,000, dia dapat RM9,000 sebulan. Tiga bulan dia dapat sembilan ribu. Kemudian dia belilah merch. Merch ke BM? Saya lupa. Dua ribu lima ratus sebulan. Tiga bulan dia pakai merch tadi. Bayar dua ribu lima ratus. Skim tadi hancur. Jadi dia betul-betul dah tahap kemurungan. Masa datang jumpa dengan saya, mak dia yang bawa. Baru je kahwin, tak sampai lagi setahun. Bahayanya skim cepat raya. Jadi tolong. Jangan sekali-kali kita terlibat dengan skim cepat kaya. Kita kena tetapkan matlamat. Apa matlamat kita? Okey, sekarang kita dah kahwin, dah ada anak. Lima tahun ke hadapan lagi, kita nak tukar kereta. Sebab sekarang anak dua. Lima tahun lagi, anak mungkin bertambah lagi lima. Jadi anak enam orang, tujuh orang. Mungkin kereta dah, orang kata tak muak dah nak beli MPV. Lima tahun lagi nak beli MPV. Nak beli apa dia? Nak beli Wish. Berapa harga Wish? Seratus ribu. Nak bayar muka sepuluh ribu. Jadi macam mana sepuluh tahun kita lima tahun lagi kita nak ada sepuluh ribu. Berapa kita kena simpan? Usia tiga lima nak beli rumah. Nak beli rumah rumah mahal sekarang tiga ratus ribu contohnya. Nak ada tiga puluh ribu bayar deposit. Macam mana? Umur usia tiga lima kita nak ada tiga puluh ribu bayar deposit. Umur 45 lima nak pergi Mekah, nak pergi haji, nak pergi buat umrah. Macam mana? Umur 45 lima kita nak ada duit sedemikian. Umur lima umur 50 puluh lah dah nak bersara. Umur lima puluh dah tak nak lagi bekerja, nak ada dalam akaun lima ratus ribu. Macam mana sekarang usia dua puluh lima, dua puluh lima tahun lagi umur lima puluh, dua puluh lima tahun lagi nak ada lima ratus ribu. Kena setting matlamat. Tapi tak ramai hari ini yang ada matlamat keuangan. Tahu ada duit belanja, ada duit belanja. Kita kena setting matlamat kita. Kena ada. Dan yang paling penting sekali, bila kita sebut pasal matlamat keuangan tadi, saya suka saya sambungkan dengan sepanjang hayat. Walaupun dalam buku-buku keuangan jarang disentuh sepanjang hayat. Tapi daripada segi, dari pengalaman saya, saya suka sentuh sepanjang hayat sebab andainya kalau dah pencing, kita masih lagi bermasalah dengan keuangan, cukup sedih. Sebab tu kena plan daripada awal. 5 tahun lepas. One of the director dekat GLC datang jumpa dengan saya gaji akhir dia masa tu lebih kurang 30 ribu lebih 5 tahun dulu, 6 tahun dulu 30 ribu agak besar lah sekarang ramai yang gaji 30 ribu lebih tapi masa tu besar lah masa tu uh, dia dapat gaji 30 ribu lebih gaji akhir dia, dia pencin 5 tahun lepas ni kisah pun kisah lama lah kemudian bila dia pencin dia dapat lah kira USB lebih kurang 700 ribu kemudian dia dapat share lebih kurang dalam 300 ribu all together lebih kurang 1 juta dia memulakan tiga perniagaan. Selepas lima tahun, satu juta dia, dia datang jumpa dengan saya, kad kredit dia berjumlah RM150,000. Satu juta dah kau. Bagi tahu saya, dia cukup menyesal. Dan bila saya berbicara dengan dia, saya bagi tahu dalam hak kita ada hak orang lain, yang itulah yang dia menyesal. Sebab dia terlupa hak orang lain. Sebab itu bila dia sebut perancangan kewangan, semua masuk. Zakat, cukai, semua masuk. Dia kata bukan dia tak nak bayar, tapi bukan dia tak nak keluarkan, dia tangguh. Dia dah tahu bukannya besar 2.5%, 1.40 sahaja. Tapi masa dia dapat 1 juta, dia dah kira awal-awal sebelum dapat, dia akan keluarkan 25 ribu. Tapi bila dia dapat, dia kata tak apalah buat modal perniagaan dahulu Dia tangguh, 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 kita kena ingat. Rezeki, harta kita hanya pinjaman sahaja. Bila Allah nak tarik, sekejap sahaja. Bayangkan 5 tahun 1 juta gone. Dia bagi tahu mak dia, mak dia masih hidup. Mak dia usia 82 tahun. Dia kata mak sekarang alun terpaksa jual roti canai. Menitis air mata mak dia. Ini dia sendiri cerita kepada saya. Sebab dia kata dia tak pernah hidup susah. Masa belajar dulu di boarding school, tahun 70-an, 80-an, boarding school ni memang hebat lah. Kemudian sambung belajar di OSC. Balik daripada OSC, kerja dekat JLC. Gaji yang tinggi. Tapi di akhir usia senja, bayangkan. Sebab tu saya selalu takrifkan perancangan kewangan adalah plan kita untuk mencapai matlamat kewangan sepanjang hayat. Masa tu dia kata dia dah umur 60, tak tahu apa dah nak buat. Dulu orang kaya. Tapi di akhir sekali, sebab dia tak rancang dengan betul. Bak zakat dia tak pentingkan. Sebab itulah bila bercakap tentang pengurusan kewangan, lapan perkara asas yang paling penting, saya selalu simpulkan macam lapan P. P yang pertama, kat sini dah orang kata terlepaslah kalau kepada orang muda selalu saya sebut. P yang pertama adalah persediaan perkahwinan. Sebab ramai terperangkap di kalangan anak muda nak kahwin dah mula meminjam, dah perangkap diri. P yang kedua adalah pengurusan aliran tunai. Kalau kita uruskan aliran tunai kita dengan sebaik mungkin, insya-Allah kita tak akan bermasalah. Dan bila disebut pengurusan aliran tunai, dua perkara asas yang kita kena tahu daripada segi pendapatan dan juga perbelanjaan. Walaupun pada awalnya saya nyatakan pendapatan perkara nombor dua yang paling penting sekali cara kita berbelanja. Tapi andainya kalau kita tahu berapa pendapatan kita, senanglah untuk kita buat perancangan untuk kita achieve kita punya goal. Kita nak capai matlamat kita tadi. Dan bila disebut pendapatan, pendapatan boleh dibahagikan kepada dua. Yang pertamanya adalah pendapatan aktif. Yang keduanya pendapatan pasif. Pendapatan aktif senang sahaja. Kita penjawab awam, kita bekerja. Bila kita bekerja, tiap-tiap hari kita dapat gaji. Tiap-tiap bulan, sorry. Tiap-tiap hari pun semua senyap. Eh, masih dengan saya ke? Ke dah di alam lain? Tiap-tiap bulan kita dapat gaji. Tapi kita kena ingat, dalam hidup kita, kita sentiasa diuji. Dalam Quran sendiri pun banyak menyatakan tentang ujian. Dalam kita bekerja, tiba-tiba ditakdirkan jatuh sakit. Tak mampu lagi nak bekerja. Siapa, macam mana nak sara anak isteri. Dalam kita bekerja, tiba-tiba ditimpa kemalangan. Macam mana nak bagi anak isteri makan. Sebab hari ini ramai juga datang jumpa dengan saya. Usia baru 30 lebih, dah dipencinkan awal. Penyakit tiga serangkai. Darah tinggi, kencing manis, semua ada. Kita lihat balik, dia dapat pencin, bila dipencinkan awal, pencin dapatlah RM1,500. Pinjaman peribadi dia RM2,500. RM1,000 dia punya negatif. Macam mana nak survive? Sebab pinjaman peribadi walaupun ada takaful, tapi cover untuk kematian sahaja kebanyakannya. Penyakit dia tak cover. Kalau untuk pinjaman peribadi tadi, jadi macam mana untuk dia survive? Sebab itulah sepatutnya dalam kita bekerja, kita kena ada pendapatan kedua, iaitu pendapatan pasif. Pendapatan pasif ni selalu saya simpulkan macam Pak D. Dia selalu suka bermain dengan huruf. Kat sini saya tak bimbang nak sebut Pak D. Kalau ramai yang lelaki, peserta lelaki saya bimbang. Sebab takut dia balik cari dalam utusan Malaysia dalam berita harian. Saya tak ajar atau tu maknum ah. Maksud saya Pak D duduk diam dapat duit. Yang ni sepatutnya kita kena buat. Dan bila sebut duduk dia dapat duit, kita akan relate dengan P yang keempat, iaitu perancangan pelaburan. Bila sebut dengan penyakit tadi, kita akan relate dengan P yang ketiga, pengurusan risiko. Semua tu kita kena tahu. Sebab kalau mengikut statistik AKPK, yang paling ramai sekali datang ke AKPK, masalah utamanya bila kita kaji selidik 51%, tersilap dalam menguruskan keuangan. Mana benda ni kita boleh pelajari? Yang kedua disebabkan hilang kerja. Yang ketiga disebabkan medical cost yang tinggi. Sebab tu kita kena ada pengurusan risiko. Kita kena tahu daripada segi takaful, disti. Sebab penyakit hari ni semua penyakit mewah. Tak sama dengan dulu. Dulu ada RM5, ada RM10, jumpa bomoh selesai masalah. Hari ni penyakit semua penyakit mahal kawan saya 3 tahun lepas telefon isteri dia kena breast cancer, cancer payudara. Cost of rate tu 3, 3 tahun lepas RM20,000. Kimo RM7,000, 6 kali kimo. Bayangkan kat mana nak dapat duit. Dan kita tahu inflasi daripada segi medicalnya, inflasi daripada segi apa ni, apa ni kesihatan lagi tinggi daripada inflasi biasa. Kalau dulu kosnya RM30, sekarang tak mustahil RM40,000. 30, 30000 sekarang tak mustahil RM40,000, RM50,000. Sebab tu kita kena bersedia. Ada yang kadang-kadang dia menyimpan. Duit simpanan dia ada RM30,000. Contohnya, tiba-tiba ditimpa penyakit tadi. Perlukan rawatan RM60,000. RM30,000 terpaksa meminjam. Sebab itulah pengurusan risiko kena ada. Takaful kena ada. Cuma masalahnya di kalangan kita, ramai yang ambil takaful, kemudian tak sampai 2 tahun, 3 tahun dah lapse. Sebab kadang-kadang kita tak tahu kenapa kita perlu ambil takaful takaful lebih kepada kita punya ni. Ramai yang tersilap, sepatutnya takaful dia ambil premium 200 tapi dia ambil sampai 500. Rugi. Kadang-kadang kita ambil lebih sebab ejen bagi tahu kena ada rider rider rider. Kadang-kadang rider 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 kita tak perlu. Tapi sebab kita tak faham, sebab tu kita kena tahu. Dan biasanya ramai yang lapse dibayar 2, 3 tahun kemudian tak bayar sebab dia rasa rugi lancik. Sebab tiga tahun dah saya bayar. Saya tak pernah sakit. Je. Dia rasa dia rugi, dia tak pernah sakit. Saya pun tak faham. Kita sentiasa berdoa dalam doa kita. Allahumma afini. Ya Allah, Ya Tuhan. Apa ni? Sihatkanlah raku. Sentiasa kita berdoa. Allahumma afini fi barani. Tapi dia rasa dia tak sakit, dia rasa rugi. Yang tu yang silap. Dan ramai yang lapse hari sebab dia ambil takaful. Bukan sebab kefahaman dia, tapi bila kita tanya balik, oh sebab ejen tu kawan saya encik. Tiap-tiap hari dia telefon. Jadi saya pun ambil lah. Kita kena tahu. Kita kena ada takaful. Sebab penyakit hari ni memang mahal. Dan macam mana kita nak pilih takaful yang terbaik, yang tu kita kena belajar. Dan sebenarnya satu jam bagi saya memang cukup cukup, cukup ringkas lah. Sebab biasa saya dengan SUK, dengan Petronas, dengan TMP pun kita ada buat sebelumnya biasanya bercakap tentang pengurusan keuangan biasanya hampir 3 hari 2 malam betul bab pengurusan risiko saja biasa saya bercakap 2 jam macam mana nak pilih takaful terbaik kita kena tahu daripada segi life takaful kita kena tahu daripada segi medical banyak benda yang kita kena tahu perancangan keuangan pun biasa saya bercakap lebih kurang 2 jam pelaburan mana yang terbaik property unit trust emas saham Setiap pi itu biasanya ambil masa satu jam, dua jam. Tapi, hari ini kita ringkas. Pengurusan aliran tunai biasa saya cakap sepagi daripada pukul 9 sampai pukul 1, petanya banker profiling, barulah kita nampak lagi jelas. Barulah senang untuk kita buat net worth. Pernah tak buat yang ni? Berapa harta kita ada sekarang? Berapa liability yang kita ada sekarang? Adakah kita sekarang ni seorang yang berduit? Ataupun kita seorang yang beruang Ada satu Kena ada cash flow Cash flow dan juga net worth Nilai harta bersih ni senang je Kita senaraikan semua harta yang kita ada Simpanan kat tangan kita ada berapa sekarang Kemudian Rumah kita ada berapa biji Berapa nilai yang rumah sekarang Kereta berapa nilai yang sekarang Emas kita ada berapa ketul kat rumah kita pelabur emas. Kita kira semua berapa. Kemudian ada segi liability. Hutang kereta kita ada berapa lagi. Hutang rumah kita ada berapa lagi. Personal loan kita ada berapa lagi. Kita tengok berapa semua. Kalau positif, Alhamdulillah. Kalau kita dah bekerja 10 tahun, masih lagi negatif, tolong. Kena cari rawatan segera. Kalau tak boleh, ke ICU. Kalau dah 10 tahun bekerja. Kalau setahun dua lain cerita sebab kita ke arah, kita nak bina langkah. Cuba kita renung sekejap. 30 saat. Cuba kita kira. Kita seorang yang berduit ke? Seorang yang berwarna. Tapi kalau dah nampak pinjam peribadi 250 ribu, 25 tahun, tak payah fikirlah. Kebanyakannya, kita positif kan? Positif, Alhamdulillah. Kalau negatif pun, Alhamdulillah, tak ada masalah. Sebab kalau negatif pun, kita ada, masih ada masa untuk kita perbetulkan. Tak ada masalah. Cuma selepas ni banyak yang kita kena adjust balik kalau negatif. Kalau negatif, kita kena fikirkan sekarang macam mana untuk jadikan positif. Jangan fikir nak melabur, jangan fikir benda-benda lain. Fikir macam mana nak jadikan positif. Kalau positif, kita kena fikirkan ada lebih bulan-bulan. Contohnya, gaji RM3,000, belanja RM2,800, lebih RM200 sebulan. Kita kena fikirkan Aku simpan 200 sebulan, cukup setahun, kita tak nak ada 2,400. Kalau kita simpan 200 sebulan, 12 bulan kita ada 2,400, matematiknya betul, tapi financialnya silap. Kalau kita simpan 200 bulan, kita nak 12 bulan, kita ada lebih daripada 2,400. Mungkin 2,600, mungkin 2,800, mungkin 3,000. Baru betul daripada segi financial. Dia berbeza dengan matematik. Positif, ha? Huh? Positif, Alhamdulillah. Jangan tergambar dalam almari berapa-berapa helah ada Farida. Itu asset ke kan liability? Eh? Asset ke kan liability? Kalau dia terperuk je dekat almari itu memang liability lah. Tapi kalau kita boleh buat kabut sale, ada orang beli yang tu asset lah. Dia berbeza, sama dengan rumah. Ada orang melihat sebagai aset, ada orang melihat sebagai liability. Dia bergantung pada keadaan. Okey. Pendapatan kita dah ada. Memang nak menyimpan, tapi tak cukup bulan-bulan. Apa yang perlu kita buat? Saya sarankan kita menyimpan 10%. Tapi dalam buku keuangan banyak disarankan 20-30%. Kalau orang muda baru bekerja 10% pun, kalau di Malaysia saya rasa dah cukup praktikalnya. Sebab di Malaysia memang kita rumah kereta agak mahal. Saya tak naklah awak simpan 30% setiap bulan, tapi dalam sebulan, seminggu wajib makan Maggi. Jangan. Kita nak realiti. Nak simpan duit tak cukup. Bila nak simpan duit tak cukup, kita kena melihat kepada perbelanjaan kita. Perbelanjaan boleh dibahagikan kepada tiga. Perbelanjaan tetap, perbelanjaan berubah-ubah, dan perbelanjaan budi bicara. Perbelanjaan tetap senang saja. Yang inilah sepatutnya bila kita buat perancangan, kita kena fikir betul-betul. Nak bayar rumah, nak bayar kereta. Kita kena fikir betul-betul. Kereta kita 700 sebulan, mampu tak kita bayar? Kita bayar kereta bukan setahun, tapi 9 tahun. Dalam 9 tahun tu mungkinlah kita akan ada 2-3 orang anak. Bila 2-3 orang anak nak beli susu anak dengan nak bayar kereta, adakah memberi masalah kepada kita? Kita kena fikir daripada awal. Jangan beli dulu baru kita fikir. Sebab bila sebut perbelanjaan tetap jani akan mengganggu cash flow kita. Kereta bayar 700 bulan. Kemudian isteri bersalin. Ada baby. Duit kat tangan ada lebih kurang 700. Fikir nak bayar kereta ke nak beli susu. Pergi dekat bank. Encik, saya sekarang dah ada baby, encik. Susu saya anak saya 200, encik saya ada tujuh ratus. Aci tak saya nak bayar kereta lima ratus. Bank kata aci tak agak-agak. Sedihlah kita. Sebab tu kena plan daripada awal. Dan jangan jadi kalau tengok dalam utusan Malaysia dua bulan lepas. Ada tak baca? Seorang baby usia lima bulan dibawa ke hospital sebab mengalami sakit perut. Selepas doktor siasat punya siasat, rupa-rupanya ayah dia stres sangat, duit tak ada, dia minum teo, baby dia lima bulan pun dia bagi teo. Ni kisah benar. Bila dah stres. Tak tahu nak buat apa. Jadi perbelanjaan tetap ni kita kena fikir betul-betul. Berapa sepatutnya. Dan berapa lama kita ambil. Yang kedua, perbelanjaan berubah-ubah. Yang ni okey sikit. Sebab yang ni kita boleh adjust. Perbelanjaan berubah-ubah adalah... Ia merupakan satu keperluan. Dan... Dia bukan kendak. Contohnya makan minum kita, pakaian kita. Satu keperluan. Cuma kita boleh adjust. Ada seorang wanita datang jumpa dengan saya. Gaji RM2,000, suami dia pun RM2,000. RM4,000 sebulan, anak tiga. Dia bagi tahu saya tak cukup. Saya kata RM4,000 sebulan tak cukup. Tak cukup encik. Makan minum RM80 satu hari. Makan minum. Mahal kalau RM80 satu hari. Makan pagi, tiga orang anak dengan suami isteri, makan tengah hari, makan malam. Kalau di Kuantan makan pagi, kalau lima orang tadi, berapa ringgit biasa? Biasa makan pagi, berapa ringgit? Dua puluh Kita ambil lah dua puluh Tak masuk roti canai telur, roti canai tisu lagi. Itu roti canai yang biasa. Makan pagi, dua puluh Makan tengah hari, kita ambil lah tinggi sikit, tiga puluh Dah lima puluh. Makan malam, kita ambil lah sama dengan makan tengah hari RM30. Tak masuk tiga rasa lagi. Jangan sekali kan tiga rasa lagi lebih. Jadi RM80 satu hari sebulan RM2,400. Ramai yang tertanya, tak masak ke? Ya? Betul saya tanya dia. Saya kata dia kurang tak masak. Dia kata lah encik, kita orang bekerja mana ada masa. Betul tak? Saya tanya lagi dia. Dah hari minggu puan masak tak? Lah Encik, hari minggu lah kita nak rehat. Nak tengok astro, tengok diwali. Siapa yang salah? Sarukan yang salah. Sebab tu kalau menyalahkan tak akan selesai. Apalah salahnya? Jadi saya nasihatkan dia. Saya kata apa salahnya betul lah penat. Lauk beli nasi putih masak sendiri. Nasi kosong kalau di Kuantan berapa ringgit? RM1.5 Kalau lima bungkus, dah RM7.5 Kalau masak sendiri Setakat beras, air, elektrik Berapa je? Saya balik kerja kadang-kadang ke Nampak orang-orang penat sangat Saya ambil beras, saya basuh Tak je Kada lagi pakai tiuk ni Maaf saya tanya Saya rasa tak ada Tapi sikap Sikap Sebab itulah kita kena kurangkan perbelanjaan kita. Kita tengok balik bajet tadi. Kalau rasa makan minum pun RM2,400, kita kurangkan. Kalau masak sendiri tadi, RM7 lebih sahaja. Apa ni? Apa ni? Dah RM7.50, dah RM5 kita boleh jimat satu hari. Sebulan dah RM150. Berbeza. Mana kita kena tengok balik. Sebab tu yang datang jumpa dengan saya kadang-kadang bukan yang tak ada yang gaji kecil. Suami isteri dua-dua grade 48 grade 48 ni biasa berapa gaji? Campur dua belah ribu Dia datang jumpa dengan saya, dia dia bukan masalah keuangan. Cuma dia kata dia dengki dengan orang grid 41. Betul? Sebab dia kata yang grade 41 boleh menyimpan, dia tak boleh nak menyimpan. Walaupun dua-dua grade 48. Saya kata tak apa kita buat pengiraan. Makan, minum, tolak kereta, rumah apa semua. Kemudian tengok berapa lagi ada baki. Saya tanya dia, utility berapa? Dia kata utility, utility air api telefon bil lah. Suami kata 300. Isteri kata lebih bang 400. Tak apa kata kita kira. Bila kira balik 800 lebih. Dia orang sendiri pun terkejut. Sebab tu pentingnya kita buat bajet tadi. Dia kata lah 800 lebih. Kita ingat 300 lebih je. Ya? Sebab ada duit bayar, ada duit bayar. Kemudian akhir sekali lepas pengiraan, tengok ada lagi lebih 1,500. Saya tanya lagi, ada lagi tak perbelanjaan-perbelanjaan lain? Suami kata tak ada, isteri kata tak ada. Kemudian isteri dia tanya suami dia. Dia perbelanja air, dah tak ada. Tapi kalau tengok kat sini ba, ada lagi lebih 1500. Kat mana pergi 1500 ni ba? Suami dia tengok saya, saya tengok isteri dia. Poket dia, manalah saya tahu. Tak guna nak tengok saya. Kan? Poket dia. Ha, tapi bila masing-masing tengok saya tak ada jawapan saya bagi tahu saya bagi tahu saya kata saya rasa toyu buat lari tu. Dia jenis suami isteri yang boleh bergurau. Kemudian saya bagi tahu dia okey senang je. Balik bincang suami isteri buatlah bajet. Buat bajet sebenar macam ni. Cara buat bajet. Ah Yan ada Yan bajet yang ada yang sebenar dan ada yang angkaran. Saya bagi tahu dia tiga bulan buat jangan buat sebulan jangan buat lima hari saja. Sebaik-baiknya sekurang-kurangnya sebulan. Bila dia buat sebulan tiga bulan, saya bagi tahu kalau tak ada jalan penyelesaian datang jumpa saya balik. Alhamdulillah selepas lima bulan dia datang jumpa dengan saya dia senyum. Dia kata kalau sebelum ni bill utility dia 900 sekarang dia boleh jimatkan kepada 500 lebih. Dulu saya tanya dia dia kata anak tiga, Masing-masing malam ku sebelah masuk bilik tidur masing-masing